Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita tadabbur Al-Quran. Dengan fokus kita adalah mentadabbur surah An-Nahl, yang mana tadabbur kita sudah hampir pada penghujungnya. Kita tinggal ada 28 ayat lagi maknanya ya. Dan tak lupa juga kita menyampaikan salawat dan salam kita pada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita sentiasa dapat mengamalkan sunnahnya dan bersama beliau di akhirat nanti dalam syurga Firdaus. Amin amin ya rabbal alamin. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi perbincangan kita hari ini fokus pada surah An-Nahl ayat 101 dan 102. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-tuan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا بَدَّلْنَا آيَةً مَكَانَ آيَةٍ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. صدق الله العظيم. Terjemahan ayat, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan apabila kami mengganti suatu ayat dengan ayat-ayat yang lain, dan Allah lebih mengetahui apa yang diturunkannya, mereka berkata, sungguh engkau wahai Muhammad hanya mengada-ngada saja. Sebenarnya kebanyakan mereka tidak mengetahui. Katakanlah, Ruhul Qudus menurunkan Al-Quran itu dari Tuhanmu dengan kebenarannya.
dengan kebenaran untuk meneguhkan hati orang-orang yang telah beriman dan menjadi petunjuk serta kabar gembira bagi orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada pertemuan lepas kita menjelaskan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita supaya memperbanyak melakukan kebaikan. Sebab dengan kebaikan itulah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kita rahmat yang lebih hebat dan lebih dahsyat lagi kepada kita. Allah akan memberikan kepada kita kehidupan yang bahagia, kehidupan yang lebih baik. Maka jagalah amalan. Di antara amalan yang perlu kita jaga adalah amalan kita terhadap Al-Quran. Ambillah peluang untuk membaca Al-Quran, memahaminya, menghayatinya, dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, untuk menjadikan kita dapat membaca, beramal, dan memahami Al-Quran dengan baik. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk minta perlindungan kepadanya daripada syaitan. Sebab syaitan suka mengganggu amal soleh yang kita lakukan, sama ada kalau boleh dia batalkan atau dia gagalkan amal soleh kita tersebut. Kalau tidak, dia akan kurangkan nilai kebaikan daripada amal soleh kita tadi itu. Kalau Allah suruh kita untuk minta perlindungan. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, insya-Allah apabila orang beriman dan ditambahkan pula ada pada dirinya sifat tawakal, bergantung yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah syaitan ini tidak akan berjaya mempengaruhi dan mengganggu serta menggoda orang-orang yang beriman ini. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, namun demikian pengaruh syaitan ini akan begitu kelihatan pada dua golongan. Pertama adalah yatawallawnahu, golongan yang mentaati arahan-arahan, keinginan-keinginan syaitan ini. Nah, ini memang akan nampak pengaruh syaitan itu pada diri mereka. Dan yang kedua siapa dia? Iaitu apabila orang itu musyrikun, mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang terlibat dalam syirik, maka orang ini akan menjadi mangsa bulan-bulanan bagi syaitan. Baik, saudara fillah yang dikasihi, ini pada ayat yang kita bincangkan sebelum ini. Maka pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang bagaimana orang-orang dari segi munasabah ataupun hubung kait ayat kita ini dengan ayat sebelumnya, yang mana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pada ayat sebelumnya tentang orang-orang yang dipengaruhi oleh syaitan. Maka di antara pengaruh syaitan kepada seorang adalah iaitu dia keliru tentang Al-Quran. Dia keliru tentang apa yang ada di dalam Al-Quran itu sendiri. Dan itu ada pada orang-orang kafir pada zaman Rasulullah SAW, yang mana mereka melihat Al-Quran itu dengan cara yang tak betul. Orang kafir Quraisy keliru dalam memahami terutama adalah tentang konsep nasikh mansukh. Nasikh mansukh maknanya adalah satu ayat yang Allah Subhanahu wa taala pernah sebutkan hukumnya, lalu Allah batalkan, Allah rubah, Allah ganti dengan hukum yang baru, dimansuh dengan hukum yang baru, ya. Jadi berlaku perubahan hukum Allah Subhanahu wa taala. Hukum yang mana itu? Yaitu tuan-puan dikasihi sekalian, pertama adalah Allah Subhanahu wa taala pernah menurunkan hukum hakam sebelumnya. Pada Nabi Musa alaihissalam, pada Nabi Isa alaihissalam, maka mereka mempersoalkan, kenapa perlu ada banyak syariat? Kenapa perlu ada banyak Nabi dan Rasul? Cukuplah satu saja. Itulah yang menurut keyakinan mereka. Jadi kalau sudah ada dulu syariat, maka kenapa perlu ada syariat yang lain? Kalau dahulu dah ada Nabi, kenapa perlu ada Nabi lagi? Mereka mempersoalkan itu.
Tapi Allah Subhanahu wa taala kita tahu bahwasanya sentiasa menurunkan nabi dan rasul, menurunkan wahyu dan mengutus nabi dan rasul daripada Nabi Adam sampailah kepada Nabi Muhammad SAW, tidak berhenti diutus nabi dan rasul untuk memberi petunjuk pada manusia. Kenapa tuan-puan kasih sekalian Allah sentiasa menurunkan nabi dan rasul? Sebab manusia ini sangat senang dipengaruhi oleh syaitan. Sejarah membuktikan tuan-puan kasih sekalian bahawasanya satu Nabi Adam sendiri pernah dipengaruhi oleh syaitan. Ada ditipu daya oleh iblis. So tuan-puan kasih sekalian, datang pula anak-anak kepada Nabi Adam AS. Nabi itu. Ya kan? Tapi anaknya ternyata ada yang dipengaruhi oleh syaitan. Yang kita kenal dengan nama apa? Qabil. Ya kan? Cemburu dengan apa yang ada, apa yang didapatkan oleh adik dia, iaitu Habil. Dia tak puas hati. Tak puas hati ketetapan Allah agar menikahkan adiknya dengan kembar dia yang cantik. Tak boleh terima. Dan kemudian apa yang berlaku? Berakhir dengan pembunuhan. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, ini adalah dosa pertama dilakukan oleh manusia di muka bumi. Dibunuh saudara dia sendiri. Dan siapa di belakang itu semua? Semua itu adalah pengaruh syaitan. Semua itu adalah disebabkan oleh tipu daya syaitan. Maka berlakulah dosa pertama di muka bumi. Dilanjutkan nanti tuan-puan dengan berlakunya penyelewengan-penyelewengan yang lain. Pada awalnya penyelewengan dari segi akhlak, tingkah laku. Akan tetapi pada zaman Nabi Nuh AS kemuncaknya berlaku penyelewengan akidah, mempertuhankan selain Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka menyembah berhala-berhala. Berdasarkan riwayat tuan-puan sekalian, antara Nabi Adam dengan Nabi Nuh AS tak jauh pun lagi, baru dalam 1000 tahun. Dan di antara Nabi Adam dengan Nabi Nuh AS ada nabi-nabi yang lain. Di antara ada Nabi Syith dan Nabi Idris. Tetapi mengapa manusia boleh tersesat? Inilah pengaruh syaitan. So Allah Subhanahu wa taala tahu bahwasanya manusia ini lemah dalam menghadapi godaan syaitan, maka Allah hantar kepada mereka wahyu-wahyu, mengingatkan mereka. Mengantarkan kepada mereka nabi-nabi dan rasul-rasul untuk memperingatkan mereka akan bahaya daripada godaan syaitan ini. So, saudara fillah ini kasih orang kafir Quraisy tak faham ini. Dia menganggap bahawasanya kalau sudah ada nabi dahulu cukup itu saja. Mereka mempersoalkan. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, mereka mempersoalkan bukan hanya masalah syariat, akan tapi juga adalah masalah yang berlaku perubahan dalam hukum hakam Al-Quran. Perubahan yang ada dalam ayat Al-Quran. Seperti apa? Seperti berlakunya perubahan arah kiblat. Mereka mempersoalkan, kenapa dahulu engkau solat menghadap Baitul Maqdis, lalu sekarang menghadap kepada Mekah pula. Dan di antaranya lagi tuan-puan, mereka mempersoalkan kenapa arak dulu boleh diminum, lepas itu tiba-tiba haram pula. Jadi mereka mempersoalkan kenapa terjadinya perubahan dalam hukum hakam Allah, perubahan dalam ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat yang kita baca tadi menjelaskan kepada kita bahwasanya apa kata Allah? Wa idza baddalna ayatan makana ayah. Dan Allah Subhanahu wa taala memang ada melakukan perubahan hukum hakam, perubahan ayat dan ketetapannya. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala rubah satu ayat dengan ayat yang lain, mesti ada kebaikannya. Seperti mana yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah, tuan-puan, ayat 106. Dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa setiap yang Allah ganti, setiap yang Allah rubah, mesti Allah beri yang lebih baik atau paling kurang sama. Cuba tuan-puan lihat
surah Al-Baqarah ayat 106. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha." Betul tengok muka surat 17. Halaman 17 ayat 106. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha." Kata Allah, tidak ada. Kalau berdasarkan terjemahan ayat dia saja, tuan-puan, "Ma nansakh min ayatin." Kami tidak pernah membatalkan satu ayat, au nunsiha, atau melupakannya. Jadi ini adalah satu penafian. Allah tak pernah membatalkan satu ayat atau melupakan, melainkan apa? Na'ti bi khairim minha. Kami datangkan sesuatu yang lebih baik daripada yang lepas itu. Au misliha, atau seumpamanya, sepertinya. Dalam arti kata, kalau Allah datangkan sesuatu yang baru, mestilah sama nilainya, ataupun better, lebih baik. Tapi kalau kita lihat daripada ayat ini, Allah Subhanahu wa taala sebut dahulu lebih baik dahulu. Jadi setiap yang Allah gantikan itu mesti dia lebih baik, ataupun sama nilainya, sama level dia. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi Allah Subhanahu wa taala tak pernah menukar sesuatu, mengganti sesuatu, melainkan jika ingin memberi yang lebih baik. Jika ingin mengganti dengan sesuatu yang mungkin sesuatu itu paling sesuai untuk kita. Imam Fakhruddin Ar-Razi ketika mentafsirkan ayat ini, tuan-tuan sekalian, menjelaskan bahwasanya mengapa Allah Subhanahu wa taala merubah ketetapan dari satu ketetapan yang lain. Dari satu ayat kepada ayat yang lain. Dari satu hukum kepada satu hukum yang lain. Dia kata ini umpama doktor. Ya. Doktor pakar. Doktor pakar pada peringkat awal kita disuruh makan ubat ni. Makanlah, dia kata. Tapi tuan-puan, satu peringkat dia suruh kita stop, berhenti, jangan makan lagi, dia kata. Ya. Dan awak kena makan ini pula. Kadang-kadang yang disuruh makan yang baru tersebut opposite kepada yang pertama. Tuan-tuan puan-puan yang karena dia doktor, dia yang pakar, tuan-puan terima tak? Tuan-puan terima. Tuan-puan akan dengan reda memakan ubat tersebut. Sebab tuan-puan tahu keilmuannya, kepakarannya. Mau tak mau tuan-puan akan mengikut apa yang dia cadangkan. So kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, Allah Subhanahu wa taala ketika peringkat awal dia disuruh kita atau dibagi kita untuk melakukan ini, tetapi pada satu masa Allah Subhanahu wa taala kata tak payah buat tu lagi, buat yang ini pula. Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, itu seperti doktor, dia kata. Allah lebih tahu apa yang sesuai untuk kita. Jadi pada zaman Nabi Adam alaihissalam ada agama, ada syariat. Ada ajaran yang diamalkan oleh anak cucu kepada Nabi Adam pada zaman tersebut, dan itulah yang paling sesuai untuk mereka. Dan tuan-tuan dikasihi sekalian, datang pula Nabi Nuh alaihissalam, dia datang dengan syariat yang baru pula. Ketahuilah, untuk zaman Nabi Nuh, syariat yang dibawa oleh Nabi Nuh itulah yang terbaik. Datang pula Nabi Ibrahim alaihissalam, dia membawa syariat yang baru pula. Bukanlah dia baru 100%, tapi biasanya tuan-puan dan saya, ia adalah modifikasi agar dia sesuai dengan keadaan semasa. Keadaan Nabi dan Rasul itu. Jadi, apabila Ibrahim meninggal, datang pula Nabi Ishaq, Nabi Yaqub, Nabi Yusuf, kan? Kemudian Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa melakukan satu perubahan yang besar dalam syariat dia, yang tak ada pada zaman Nabi Adam alaihissalam dan juga Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan tuan-puan dan sekalian, Nabi-Nabi lepas dia tu banyak mengikut syariat Nabi Musa alaihissalam.
Namun pada zaman Nabi Isa alaihissalam berlaku satu perubahan yang lain pula. Nabi Isa ya, membawa syariat yang sesuai untuk zaman dia. Dan pada zaman Nabi Muhammad alaihissalam yang merupakan akhir kepada semua nabi, akhir pada semua wahyu, maka Allah Subhanahu wa taala menetapkan syariat yang sesuai untuk kita. Di antara syariat yang berubah apa tuan-puan kasih sekalian? Di antara adalah salat yang dahulunya. Kalau tuan-puan pernah dengar zaman Nabi Musa alaihissalam 50 kali satu hari satu malam kena buat, ya kan? Zaman Nabi Muhammad SAW bagi diskaun jadi berapa cuma 5. Yang 5 ni pun susah nak dibuat oleh umat Nabi Muhammad SAW. Ada lagi yang meninggalkannya. Ada lagi yang melalaikannya. Menunjukkan tuan-puan dan kasih sekalian, syariat itu sesuai untuk zamannya. Untuk zaman Nabi Musa alaihissalam sesuai untuk dia syariat dia. Untuk zaman Nabi Muhammad SAW sesuai untuk kita sekarang ini. Zaman Nabi Musa alaihissalam kalau bertaubat tuan-puan, taubat dia tak cukup dengan hanya mengatakan astagfirullahalazim, meninggalkan apa yang dilarang tersebut. Ya. Tetapi taubat dia perlu dengan apa? Dengan membunuh diri. Ini macam mana ni? Kalau zaman kita sekarang ni, orang bertaubat, dia bunuh diri itu berdosa. Tapi zaman Nabi Musa alaihissalam, itu dibenarkan. Ada perubahan-perubahan itu. Apa sebab? Sesuai dengan tabiat zaman dia tersebut. Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap zaman, setiap peringkat masa ada perkara-perkara yang sesuai untuknya. So, saudara fillah yang dikasihi, namun prinsipnya ketika Allah mengganti dengan sesuatu, ya'ti bi khairin minha. Dia akan datangkan sesuatu yang lebih baik daripada itu. Kebanyakannya seperti itu. Au mithliha, atau ada masanya sama, tapi tak pernah kurang. Maka dalam ujung surah Al-Baqarah tersebut, Allah Subhanahu wa taala berfirman, alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Tidakkah engkau tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa atas segala sesuatu. Maka Allah Subhanahu wa taala merubah ketentuan ketetapannya, merubah ayat-ayatnya, merubah hukum hakamnya itu menunjukkan kuasa dia. Sebagaimana seorang raja yang berkuasa, maka dia boleh mengubah-ubah hukum. Kalau sekiranya dia tak ada kuasa, tuan-tuan, apabila dah ditetapkan dahulu oleh raja sebelum dan dia tak boleh nak tukar, itu bukan nama dia raja yang berkuasa. Maka menunjukkan kuasa dia tersebut, dia tukarlah draft undang-undang tertentu, ya kan? Hukum-hukum tertentu. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka oleh itu Allah Subhanahu wa taala pada surah An-Nahl juga mengingatkan bahawasanya tiada yang diganti oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan atas ilmu Allah Subhanahu wa taala, atas pengetahuan Allah yang luas. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wallahu a'lamu bima yunazzilu. Allah lebih tahu dengan apa yang dia turunkan, apa yang diwahyukan. Allah tahu. Allah tahu bahawa yang sesuai untuk zaman Nabi Adam ini wahyu dia. Yang untuk Nabi Nuh alaihissalam ini wahyu dia. Untuk Nabi Ibrahim alaihissalam ini wahyu dia. Nabi Musa dan Isa serta Nabi Muhammad SAW ini wahyu yang sesuai itu. Jadi prinsipnya adalah Allah lebih tahu apa yang nak diturunkan, apa yang nak diberikan kepada makhluknya, kepada hambanya. Dia lebih tahu. Ya? Maka Allah kata, wallahu a'lamu bima yunazzil. Allah lebih tahu apa yang diturunkan. Namun orang-orang kafir Quraisy zaman tersebut, tuan-tuan, tidak mau menerima ni. Tidak mau menerima bahawa Allah lebih tahu dengan apa yang dia turunkan. Dia tak boleh terima. Maka mereka mempersoalkan, kenapa ditukar? Kenapa diganti? Kenapa diubah? Kenapa dimansuhkan? Biar je lah. Kalau dah ada macam tu je lah.
Allah Subhanahu wa taala tolak pandangan ini, bantah kenyataan ini dengan menurunkan ayat ini. Wa idza baddalna ayatan makana ayah wallahu a'lamu bima yunazzil. Allah lebih tahu dengan apa yang diturunkan. Dan tuan-puan dikasih sekalian, dengan adanya perubahan-perubahan tersebut, ini dijadikan oleh orang kafir Quraisy sebagai asbab untuk menolak ajaran Nabi Muhammad SAW. Asbab untuk menuduh Nabi Muhammad mereka-reka mengada-ngada hukum hakam ni. Mengada-ngada dalam membawa agamanya. Maka apa mereka kata? Qalu innama anta muftar. Muhammad, awak mengada-ngadanya ni. Ini awak buat saja ni. Ini bukan dari Tuhan pun. Awak yang buat. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kenapa mereka boleh berkesimpulan seperti itu, menuduh dan mendakwa seperti itu? Kata Allah, puncanya adalah kejahilan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, bal aktsaruhum la ya'lamun. Masalahnya kebanyakan mereka itu tak ada ilmu. Ya. Punca kepada mereka menolak apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW berpunca daripada apa? Berpunca daripada kejahilan mereka. Mereka tak tahu. Dan masa yang sama adalah mereka tak berusaha pula untuk mengkaji, mendalami, bertanya kepada orang yang lebih arif. Ini sifat orang-orang yang menolak wahyu Allah Subhanahu wa taala, menolak kenabian dan kerasulan Nabi Muhammad SAW. Maka punca adalah kejahilan. Bal aktsaruhum la ya'lamun. Sebabnya adalah tak ada ilmu. Dan ada di antara mereka yang menolak itu, ada ilmu tetapi apa? Sombong. Angkuh dengan ilmu tersebut. Siapa tu? Orang Bani Israel. Orang Yahudi yang mereka tahu tentang wahyu itu bagaimana, Nabi dan Rasul itu bagaimana, mereka tahu itu. Tetapi apa? Mereka tolak. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dalam Al-Fatihah pada itu, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kita dihindarkan daripada jalan orang-orang yang dimurkai. Orang yang dimurkai adalah orang Yahudi. Yang mereka ada ilmu tentang wahyu, mereka ada ilmu tentang Nabi Muhammad, akan tetapi mereka menolaknya. Sebab apa? Nabi Muhammad ini bukan dari Bani Israel. Nabi Muhammad ini bukan dari puak mereka. Nabi Muhammad ini bukan seperti yang mereka harapkan. Maka mereka menolaknya. Maka mereka ini dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada ilmu tetapi sombong dengan ilmunya itu. Na'udzubillah min zalik. Maka oleh itu ilmu yang kita ada tuan-puan, tujuannya untuk apa dia? Untuk menjadikan kita lebih humble. Lebih menghambakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Humble dengan ketentuan dan ketetapan Allah. Dengan wahyu yang Allah turunkan, kita terima dengan hati yang lapang. Dan tuan-puan kasih sekalian, ada orang yang memang mereka itu tersesat sebab tak ada ilmu. Maka waladdallin. Orang yang tersesat dalam hidupnya disebabkan tak ada ilmu. Kata ulama, ini kiasan kepada orang Nasrani. Yang mereka jahil. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, orang menolak Nabi Muhammad dan menolak wahyu yang diturunkan kepadanya, itu berpunca daripada la ya'lamun. Mereka tak tahu. Maka apabila kita tak tahu tuan-puan, biasanya kita akan memusuhi. Seperti mana dikatakan oleh Imam Ali karamallahu wajhah, an-nasu a'da'u ma jahilu.
Manusia itu memusuhi apa yang mereka tak ketahui. Apa yang mereka jahil tentangnya. Biasanya apabila kita tak kenal seseorang, kita hanya melihat daripada luar dia saja, kita berkesimpulan orang ni macam ni lah, orang ni macam tu lah. Terutama kalau saya ni jenis orang tak banyak menyembang, orang tak banyak nak bercakap. Orang boleh berkesimpulan bahawa kita ni sombong, kan? Nauzubillah min zalik. Jadi orang berkesimpulan, tapi orang dah kenal kita, dah bergaul dengan kita, jumpa kita selalu, kan? Maka mereka akan tahu budi pekerti kita, di sanalah mereka menilai. Jadi an-nasu a'da'u ma jahilu. Manusia itu memusuhi apa yang mereka tidak ketahui. Maka orang kafir Quraisy memusuhi Nabi Muhammad SAW, bukan tak tahu. Di antara mereka adalah mereka tahu Nabi Muhammad SAW itu bagaimana. Dan banyakkan mereka tak tahu tentang prinsip wahyu itu. Tentang kuasa Allah Subhanahu Wa Taala boleh mengubah-ubah syariat, menurunkan hukum hakam yang baru, ketetapan-ketetapan yang baru. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tadabbur, apa yang boleh kita ambil daripada ayat ini? Kita tahu bahawasanya orang kafir Quraisy yang tak faham tentang Allah macam mana, tentang hukum hakam Allah itu macam mana, maka dia menolak ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita dah bincang dari awal dah, di antara ciri khas utama mukmin produktif, tuan-puan, dia sangat yakin dengan ketetapan Allah, dengan ketentuan Allah. Dia sangat yakin, sangat percaya. Allah tidak pernah menetapkan sesuatu melainkan itu adalah yang terbaik. Ini yang dipegang. Ini sesuai dengan ayat-ayat yang kita baca tadi itu. Man nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairi minha aw misliha. Tidak ada yang Allah tukar, Allah batalkan, melainkan dia datangkan dengan yang lebih baik. Maka mukmin produktif melihat perubahan-perubahan dalam kehidupan ni dengan positif. Sebab dia tahu bahawasanya Allah tak akan merubah melainkan dengan sesuatu yang lebih baik. Ataupun sesuatu yang kalau tak baik, lebih baik daripada itu, sama dengan apa yang aku ada ni sebenarnya. Cuma bentuk dia berbeza. Cara dia berbeza. Jadi mukmin produktif tuan-puan, dia positif dengan perubahan-perubahan yang berlaku. Bukan hanya bab hukum hakam Al-Quran, tetapi kita boleh mengambil ayat ini pada ketentuan Allah yang lebih luas. Maka ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala adanya pandemik COVID-19, tuan-puan, di awalnya memang kita rasa resah, tuan-puan. Cuba tuan-puan lihat, tuan-puan, bahawa selepas beberapa lama dah, tuan-puan, kita jumpa hikmah-hikmah dia. Kita jumpa kebaikan-kebaikannya. Antara satu hikmah dan tuan-puan tak biasa dengan kelas online, kan? Maka tuan-puan sudah mulai biasa dah, Tuan-puan nampak bagaimana ustaz-ustaz yang lain berkongsi secara online menyebabkan tuan-puan dapat ilmu lebih mudah lagi. Dan saya makin yakin sekarang ini bahawasanya hidayah irsyad yang Allah Subhanahu Wa Taala memang berikan kepada manusia tak pernah putus. Semakin yakin Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menyediakan apa yang patut untuk kita. Cuma sekarang ni, tuan-puan, mahu tak mahu kita mengambil peluang yang Allah bagi ni, kesempatan yang Allah tunjukkan kepada kita ni, Banyakkan manusia sia-siakan, tuan-puan sekalian. Allah dah tunjuk kepada kita. Saya tengok kadang-kadang, tuan-puan, nak stop je lah kelas tadabbur. Sebab apa? Banyak kelas-kelas tadabbur. Ustaz-ustaz lain mengajar banyak dah. Kalau saya buka Facebook saya, kebanyakan kawan-kawan ustaz tengok live belaka. Saya kata, dah ramai orang dah, biarlah ni. Saya tak payahlah, So tuan-puan dikasih sekalian, ramai sekarang
Ramai program-program online tuan-tuan. Dan ini nak bagi kita faham bahawasanya Allah sentiasa menyediakan hidayah, menyediakan petunjuk, asbab-asbab kita dekat dengan dia. Allah bagi kepada kita tuan-tuan. Dah cukup dah. Nak guna ke tak? Jangan tuan-tuan kata ini hanya zaman kita sekarang ni senang dapat ilmu Ustaz. Sebenarnya zaman dahulu pun tuan-tuan ada punca-punca yang kita boleh dapat ilmu sebenarnya. Cuma kita tak berusaha je atau kita tak gunakan kesempatan yang ada untuk berusaha, untuk dapatkan ilmu tuan-tuan. Sekarang berlambak, ya Allah banyaknya tuan-tuan. Nak termuntah pun ada di antara tuan-tuan mungkin. Tengok program online ni kan. Masya Allah. Saudara fillah yang dikasih sekalian, keputusan di tangan tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian. Dan mukmin produktif selalu melihat peluang-peluang yang baik ini. Dan bagi saya tuan-puan apabila tuan-puan sudah ada kelas offline nanti, ya kan? Ini saya minggu depan ya tuan-puan dah minta kelas offline Masjid Bukit Damansara. Minta dah saya mula kelas balik dah. Ini bertembung dengan kelas Isnin pagi kita tuan-puan. Saya dalam dilema sekarang ni. Kita ada tadabbur pukul 8.30 sampai 9.30 kan. Hari Isnin. Hari Isnin dah start dah. Pihak masjid dah buat message saya dah. Ustaz, kita dah diberi kebenaran untuk mula minggu depan Ustaz. Ustaz boleh datang ke? Dilema saya dah sekarang. Kelas online ada. Ya. Jadi kelas saya tu dekat sana tuan-puan 9 sampai 10. Nak macam mana ni? Akhir saya tuan-puan saya dalam dilema maknanya tuan-puan saya perlu juga ada perubahan-perubahan masa yang ketahuilah tuan-puan kalau kita rubah pun masa nanti adalah satu yang lebih baik. Biasanya manusia tuan-puan dan sekalian merasa bahawasanya apabila ada perubahan baru dia rasa tak selesa. Ini ada beberapa kelas saya dulu tuan-puan kan bahawasanya ketika saya tak dapat mengajar tuan-puan lalu saya bagi kepada ustaz-ustaz lain untuk mengajar. Maka apabila berlaku tuan-puan perubahan tersebut ada yang merasa tak selesa. Ustaz, kita lagi seronok belajar dengan ustaz, kita tak nak belajar dengan orang lain kata. Tuan-tuan puan-puan, saya kata yang akan menggantikan saya ini tak kalah hebat daripada saya. Ada yang lebih hebat daripada saya. Maka cuba ikut dulu. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, mereka pun ikutlah. Tengok-tengok tuan-puan yang kasih sekalian, apabila dah berjalan beberapa lama, Ustaz best Ustaz, belajar dengan Ustaz ni. Ya Allah, kalau dapat boleh belajar dari dulu Ustaz lagi. Seronok rasanya. Hari tu kau kata, best belajar dengan aku je. Sekarang ni belajar dengan orang lain lagi best. Akhir kita pun rasa terkilan juga. Tapi tak adalah. Bagi saya memang, memang nak bagi peluang. Saya tahu ada orang lebih baik daripada saya. Fauqa dhi ilmin alim. Di antara orang yang berilmu, tuan-puan, ada orang yang lebih alim lagi. Saya tahu tu. Saya pegang ini tuan-puan. Dan saya berkeyakinan bahawasanya saya ada kelebihan, orang lain ada kelebihan. Saya ada kekurangan, orang lain ada kekurangan. Dan kita itu saling mengisi. Apa yang kurang pada orang tersebut, kita isilah. Apa yang kurang pada saya yang lain, orang lain yang isi pula. Kita saling menyempurnakan. Kita saling melengkapkan. So tuan-puan dikasih mukmin produktif faham betul ini tuan-puan. Tak ada perubahan yang Allah datangkan melainkan dengan yang lebih baik ataupun paling kurang adalah dengan sesuatu yang sama. Cuma Allah nak bagi hidup kita ni colourful. Mulawan tuan-puan kata orang Arab. Hidup kita ni colourful tuan-puan. Hidup kita ini ada warna-warni dia tuan-puan. Kalau macam tu je hidup kita, tak ada perubahan, hanya datang kelas offline saja kan.
tak ada kelas online ni. Maka tuan-puan kata dia tak ada satu colourful. Sekarang ni tuan-puan nampak kan colourful dia. Tuan-puan ada pilihan sekarang. Tuan-puan nak online ke, tuan-puan nak offline ke. Dan ini tuan-puan memberi kepada tuan-puan kelapangan. Kalau sekiranya saya tak dapat kelas offline ni kan, sekarang ini terutama nak cari parking susah ya kan. Lepas tu saya dah berumur nak berjalan jauh sikit pun dah penat ya. Maka saya nak belajar kat rumah lah. Allah bagi pada tuan-puan kesempatan untuk belajar pula dekat rumah sekarang. Maka kita tuan-puan kata dahulu ada permintaan, Ustaz boleh ada kelas malam Ustaz ya kan. Kami ni orang bekerja. Kalau siang Ustaz tak boleh memang ya kan? Ustaz buat kelas pagi, kelas tengah hari. Mana kami boleh? Maka sekarang tuan-puan dengan adanya PKP ini, COVID-19 ni tuan-puan maka terbuka bagi kita peluang belajar secara online. Kita buat kelas Zoom. Ini kelas baru tuan-puan. Alhamdulillah kelas bulan Julai hari itu, bulan Jun hari itu kita dah jalan dah. Ada beberapa orang yang join tuan-puan. Dan ini tuan-puan ini bagi orang bekerja ni sebab ada PM kami bahawasanya Ustaz kami tak boleh datang siang Ustaz. Seronok dah belajar sebelum ni tapi dah nak start kerja ni macam mana ni? Ni tuan-puan kita buat kelas malam tuan-puan kesilan. Tuan-puan sampaikan pada orang lain. Ada orang dahulu tuan-puan beralasan jauh lah tempat Ustaz. Nak sampai ke Damansara jauh Ustaz. Saya ada dekat Bangi, saya ada dekat Kelang ada. Masya Allah. Sekarang tuan-puan dah boleh dah. Semalam tuan-puan mendaftar peserta dari Kedah untuk ikut program Balara. Saya tak tahu ada dalam sesi kita pagi ini ke tidak. Masya Allah, tahniah puan puan memang hebat. Semangat walaupun jauh. Dan ada satu lagi dari Bangi. Dia mendaftar program Balara Al-Quran. Ustaz, program ini susah nak dapat ni Ustaz. Jarang kita jumpa program ni. Kami nak join walaupun jauh kata. Kami dah belajar dulu Nahwu Saraf tapi yang Balaghah ni tak pernah belajar lagi. Kami nak belajar. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, ini semua perubahan yang membawa kepada kebaikan. Cuma how to deal with the new thing ini yang perlu kita buat tuan-tuan. Bagaimana kita nak menghandle dia, bagaimana kita nak merespon, ini yang paling penting tuan-tuan. Jadi dalam merespon tuan-puan, diri kita yang perlu kita perbaiki. Pertama adalah tanggapan kita tentang perkara baru itu, apa dia? Mesti positif tuan-puan, jangan negatif. Lihatlah perkara baru sebagai sesuatu yang meningkatkan diri kita. Memperbaiki kedudukan kita. Dan Allah sebut itu, Allah tak ubah, tak tukar sesuatu melainkan dengan sesuatu yang lebih baik. Sekarang tuan-puan rasa terkilan. Memang tuan-puan nak ke masjid tuan-puan saya terutama sangat susah. Yang mana kena mendaftar dulu, kena ini dulu tuan-puan lepas tu sampai kena ambil cek kesihatan pula dulu kan. Apa nama itu? Suhu kan. Cek suhu kita, tulis nama pula. Kalau kita duk fikir secara singkat saja tuan-puan maka kita akan kata ini menyusahkan semua ni, apalah ni kan. Tapi tuan-puan kasih sekalian, Allah sebenarnya nak mengajar kita untuk berdisiplin dalam sesuatu. So saudara fillah yang kasih sekalian, oleh itu lihatlah perubahan dalam hidup kita sebagai sesuatu yang ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala dan cara Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberikan kepada kita yang lebih baik. Baik, saudara fillah yang kasih, saya takut tak sempat, kita akan masuk pada ayat yang selanjutnya, yaitu ayat 102. Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini menjelaskan tentang proses penurunan Al-Quran yang diingkari dan ditolak oleh orang-orang Quraisy tadi. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahawasanya Nabi Muhammad SAW tidak membuat Al-Quran, tidak mereka Al-Quran, tetapi
Al-Quran itu datang daripada Allah melalui perantaraan Jibril. Apa kata Allah? Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Katakan. Maka apabila ada ayat tanpa ada qul, di antaranya berfungsi sebagai jawapan kadang-kadang. Qul ini kadang-kadang dia berfungsi sebagai bantahan terhadap perkara yang salah difahami oleh orang-orang pada zaman itu. Maka ketika Allah kata qul huwallahu ahad, ini menunjukkan bahawasanya kefahaman orang tentang Tuhan zaman itu salah. Mereka mempersekutukan Allah. Maka Allah katakan Allah itu esa. Demikian juga tuan-puan ketika Allah Subhanahu wa taala pada ayat kita ini mengatakan qul. Katakan, mana ada bantah apa yang mereka nyatakan itu wahai Muhammad dengan mengatakan apa? Nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Wahyu yang kau dapatkan itu bukan dari engkau, tetapi adalah wahyu yang diturunkan Allah melalui perantaraan Jibril, dan itu diturunkan bil haqq, dengan benar, ya, dengan sebab-sebab yang betul. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan wahyu sia-sia. Ada hikmah, ada sebab-sebabnya. Sebagaimana kita kata diturunkan kepada ramai nabi dan rasul. Wahyu tersebut itu adalah salah satu proses pendidikan Allah Subhanahu wa taala. Ada hikmah dia tersebut. Nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq, dengan benar. Apakah tujuan daripada penurunan wahyu itu? Inilah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan bahwasanya wahyu berfungsi pertama adalah liyuthabbital ladzina amanu. Berfungsi untuk penguat keimanan orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu untuk menguatkan hati, menguatkan keyakinan. Dan sebagian ahli tafsir mengatakan bahawasanya berlakunya perubahan-perubahan dalam wahyu, dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, dalam syariat Allah Subhanahu wa taala, fungsinya adalah untuk menguji hati orang, dan daripada ujian tersebut nanti akan nampak perbezaan manusia. Di antara manusia makin yakin karena wahyu ini dari Allah, dia buat apa yang dia nak. Dia makin faham akan kedudukan Allah Subhanahu wa taala, yang mana ia maha berkuasa untuk menukar-nukar, mengganti-ganti suka hati dia, memansuhkan. Allah Subhanahu wa taala punya kuasa. Dia makin yakin Allah yang maha kuasa. Ingat tuan-puan kasih bahawasanya kalau kita faham Al-Quran, tuan-puan, di antara yang paling kita rasakan kesannya adalah kita kenal kebesaran Allah Subhanahu. Kita rasa keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu kuasa sepenuhnya ada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang betul kalau tuan-puan belajar Al-Quran akan ada keyakinan ini nanti. Maka beza Al-Quran dengan ayat-ayat yang lain adalah ayat Al-Quran tuan-puan nampak betul membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Semalam kalau tak silap tuan-puan, saya tengok satu video iaitu tentang respon orang bukan Islam terhadap azan orang Islam, dan ternyata orang Yahudi pun ada azan dia tuan-puan. Maka ditunjukkan video pertama adalah orang Yahudi azan. Dia ada azannya sendiri. Maka azan orang Yahudi tuan-puan fokus pada Bani Israel. Oh, Bani Israel, kata, Tuhan kamu adalah Tuhan Elohim, apa nama dia kan? Itu tuan-puan. Kemudian dilaungkan azan oleh orang Islam, tuan-puan. Ketika dilaungkan itu nampak perbezaan dia. Ya. Kalau azan orang Yahudi tadi hanya fokus bagaimana nak menunjukkan hebatnya prioriti
ataupun superiority kepada bangsa Bani Israel. Tetapi ketika azan Islam dilaungkan, nampakkan di sana adalah superiority Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Yang mengajak kepada yang namanya kejayaan yang betul, penyembahan kepada Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan langit dan bumi ini semua ni. Sehingga tuan-tuan non muslim itu mengaku sendiri azan orang Islam adalah the best. Paling baik, paling menyentuh hati, paling terasa kata. Dan juga adalah kalau dari segi logik dia lagi, inilah yang betul-betul agama yang membawa kepada penyembahan Tuhan tadi itu. Ini tuan-puan kasih sekalian. Jadi Islam agama yang berfungsi membantu manusia, membentuk manusia itu sendiri. Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu, menurunkan hukum hakamnya, menetapkan ketentuan-ketentuan dalam hidup kita ini. Tuan-puan, setiap ketentuan dan ketetapan Allah, hukum akal itu tujuannya adalah nak tes iman kita. Nak tentukan kedudukan iman kita betul ke tidak. Jadi orang beriman tuan-puan, ketika berjumpa dengan perubahan-perubahan ketentuan Allah, maka dia bertambah imannya. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyatakan pada awalnya untuk salat menghala ke Baitul Maqdis, dan kemudian ditukar oleh Allah Subhanahu wa taala ke Mekah, maka orang beriman tuan-puan makin dia bukan mempermasalahkan, tapi makin bertambah iman dia. Ya, inilah sebenarnya yang betul. Allah kata Kaabah itu adalah tempat ibadah pertama yang dibuat untuk umat manusia. Maka dia memang layak untuk itu. Kiblat itu mesti menghala kepadanya, bukan Baitul Maqdis. Baitul Maqdis itu sudah kiblat yang keberapa. So tuan-puan dikasihkan, saya takut ambil masa tuan-puan maka Allah Subhanahu wa taala ingatkan bahawa setiap perubahan dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa taala tersebut, ingat, semuanya adalah menguatkan iman kita. Maka demikian juga tuan-puan, perubahan cara ibadah kita, solat kita, semua itu juga adalah penguat keimanan kita tuan-puan. Jangan menjadikan dia asbab untuk kita makin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pada yang selanjutnya. Yang selanjutnya tuan-puan kasih sekalian, saya minta maaf. Itu fungsi Al-Quran itu adalah yaitu sebagai petunjuk. Ini mungkin saya dah bincangkan karena masa dah nak habis, tuan-puan saya cepatkan ya. Yang kedua adalah sebagai petunjuk. Ini yang kata Allah Subhanahu wa taala wahudan. Dan yang ketiga adalah wa busyra, dan sebagai berita gembira terutama bagi siapa dia orang-orang yang beriman. Wa busyra lil muslimin. Minta maaf, pada ini adalah bukan orang beriman. Lil muslimin, bagi orang-orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran merupakan berita gembira baginya. Sebab apa? Dijelaskan kepadanya manfaat daripada keimanan, daripada keislamannya, daripada penyerahan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan dari segi tadabbur tuan-puan kasih ringkasnya, ayat ini mengingatkan kita kepada mukmin produktif, meyakinkan bahawa setiap perubahan dalam kehidupan ini cara Allah untuk mendidik dia. Ya. So cara Allah untuk mendidik kita, macam mana dia buat perubahan-perubahan dalam hidup kita. Perubahan macam mana? Dulu sehat, sekarang sakit. Ini cara Allah Subhanahu wa taala mendidik kita. Dulu kita berada, sekarang ini sedikit demi sedikit kekayaan-kekayaan kita dah mulai hilang, kan? Dah tak ada lagi dah, kan? Kurang, dulu kawan ramai, sedikit demi sedikit kawan pula meninggalkan kita, tak peduli dengan kita. So, tuan-puan yang kasih dalam hal ini, macam mana kita nak ini tuan-puan? Kita nak menghadapi tersebut, perubahan-perubahan tersebut. Tuan-puan kena tune diri tuan-puan kasihkan, fikiran tuan-puan dengan mengatakan ini cara Allah nak didik aku ni. So tuan-puan kena apa? Kena reda, ya. Terima ketentuan Allah tersebut, lalu tuan-puan belajar. Jadi setiap perubahan tuan-puan tuan-puan kena selalu tanya,
apa pelajaran yang aku dapat dari perubahan ni. Ini orang beriman tuan-tuan. Mukmin produktif apabila berlaku satu perubahan tuan-tuan. Yes. Ini apa pelajarannya? Dia bukan tanya tuan-tuan kata, kenapa lah jadi macam ni ya? Kenapa? Tapi dia akan cari cepat pada itu apa pelajaran daripada hal ini. Dari keadaan ini, dari perkara ini. So saudara fillah ini kasih belajar dari setiap perubahan. Insya-Allah menjadikan kita lebih dewasa, dan lebih matang dari segi berfikir. Dalam masa yang sama tuan-tuan, sebenarnya ia membantu kita menaikkan darjat kita di sisi Allah Subhanahu. Memudahkan untuk kita bersabar, memudahkan untuk kita redha dan meraih redha Allah Subhanahu wa taala. Baik, saudara fillah yang kasih setakat itu dulu perkongsian kita pada pagi ini. Saya mohon maaf apabila sekiranya berlaku kesilapan tadi. Dan tuan-tuan perempuan kasih sekalian, masa kita dah habis dah. Sekian saja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.